Selamat malam semua. Selamat malam saya menonton. Okey, malam ni saya nak bersesuaian dengan tajuk dia. Kalau dapat free buat apa nak beli. So malam ni saya nak unbox benda yang saya dapat free daripada Shakely. Terbalik. Sekejap. Okay, so benda ni hai, hello, salam, Fidaus. Okay, saya nak unbox ini yang dapat free daripada Shakely. Barang youth punya. Tada! Cantik kan? Ini adalah travel case. Travel case untuk isi travel set youth. Tengok. So eksklusif, ada Shakely kat sini. Ni. Okey, ni Shakely punya logo. Kita buka tengok. Apa ni? Oh, ada tali dia. Ni dia punya tali. So talinya boleh letak sini. Okey, dan yang dia punya set ialah ini. Okey, ini adalah travel set dalam pack yang kecil-kecil. Kalau you all tanya, ada tak Shakely punya pack yang kecil-kecil kan? Ada. Ini travel pack dia, tapi ini dapat free je. Boleh dapat free ni tau. Ni cleanser. Kecil je. Tengok. Kan? Ni dia punya toner. Ini adalah serum. Okey, ni serum dia dan ini adalah night cream. Okey, yang boleh refill, adalah toner dengan night cream. Okey, night cream. Malam cream. Ya, cream malam. Cream malam. Yang lain sebab serum ni dia memang botol khas, so memang tak boleh nak refill lah. Okey, so untuk you all yang tertanya-tanya macam mana nak dapat set yang kecil ni kan, sebab ada yang tanya trial set kan. Actually kalau it's about youth, tentang youth, saya rasa macam rugi sangat kalau nak beli yang macam ditanya-tanya trial kan, saya nak cuba-cuba lah konon kan. Saya rasa sangat rugi kalau nak beli yang trial pack. Even ada, saya rasa sangat rugi sebab ni seriously, kalau once you guna youth, okay, kalau you guna cleanser dia pun, saya ada seorang downline saya yang guna cleanser dia memang sangat-sangat happy. Guna cleanser tu pun dia dah cukup happy dah. Hari tu dia punya dia punya cleanser tu habis. So dia terputus, tak dapat beli, adalah dia punya masalah kan. So dia sangat sedih sebab ada tumbuh jerawat. Sekarang ni dia dah sambung balik guna cleanser tu. Okay, so bagi saya sangat-sangat rugi kalau nak beli yang untuk trial. Sebab memang youth Shakely dijamin 100% berkesan, 100% selamat. So untuk kegunaan pertama pun dah boleh nampak dah dia punya kalau macam tak mau ambil banyak-banyak set, tak mau ambil semua satu set dia tu, at least guna dulu dia punya cleanser dan toner. Sebab cleanser dia tu, apa yang best tentang cleanser tu, dia apa nama ni? Dia luminous gel oil cleanser. Kan dia tulis sini luminous gel oil, maksudnya dia ada gel dan dia ada oil. So kalau dia sesuai untuk semua jenis kulit. Okey, kulit berminyak ke, kulit kering ke, apa kulit pun semua dia sesuai. Okey, sebab memang youth ni telah diuji kepada kulit orang memang kulit orang US dan kulit orang Asia. Okey, kulit orang Asia, so memang sangat-sangat
sesuai dengan semua jenis kulit. Dan bila you pakai ini, memang tak ada rasa macam apa ni, ada setengah cleanser yang kamu akan rasa kulit tegang kan, rasa macam tertarik macam tu. Tapi cleanser ni sangat-sangat lembut pada kulit. Memang rasa macam bersih. Bila you pakai tu macam kulit rasa sangat bersih. Lepas tu dia ada, actually dia ada green alga. Okey, dia ada green alga. Green alga tu dia punya fungsi ialah exfoliate kulit mati. Okey, dia bukan buka kulit mati macam scrub tu. Kalau you guna scrub kan, yang dia ada, dia punya apa ni, yang berbiji-biji tu kan, yang macam pasir tu. Bila you pakai, apply di muka, memang dia akan buang tu kulit mati. Tapi at the same time dia akan macam inject your skin cell, sebab dia ada tajam. Tapi ini dia ada green alga, so dia akan exfoliate kulit yang mati dengan cara yang sangat lembut. Memang best sangat. At least cubalah pakai yang ini. Cubalah pakai cleanser dia dengan toner. Basic lah, basic. Actually kalau yang paling basic tu, yang ada promo sekarang ni, promo 10% untuk new member. Dia ada cleanser, ada toner, ada SPF, moisturizer dengan SPF 50. Ini untuk kering pula, krim siang, dan ini untuk krim malam. Okey, yang ni, yang 4 benda ni, yang 4 ni 1, 2, 3, 4. Yang 4 ni sekarang ni ada promo 10% discount untuk new member. Okey, untuk orang yang belum join Shaklee lagi. Okey, so ini adalah peluang you untuk grab premium skincare dengan harga yang cukup murah. Okey, kalau ini yang kecil punya, tapi kalau yang besar dia tu kan, memang kalau ikut Shaklee punya apa namanya ni, penggunaan, dia cakap satu set tu cukup untuk 2 bulan. Tapi sebenarnya kalau muka kita kecil macam saya punya muka ni, at least 2 bulan, mau sampai 4 bulan juga. Sangat-sangat jimat. Okey. Okey, so nak tunjuk lagi sekali kepada yang baru join. Ni travel case daripada Shaklee yang boleh dapat dengan percuma. Percuma dengan pembelian set, full set Shaklee. Full set pun memang sangat-sangat untung, tahu tak? Especially kalau yang umur dah masuk 30s, dah masuk 40s, memang sangat-sangat untung kalau beli satu set tu. Okey. So kalau nak dapatkan ini, dulu nak menunjuk lagi. Okey, kalau nak dapatkan ini travel set dengan travel case dia, okey. Dia dapatkan bulan ni. Bulan ni dia punya offer, tak tahulah. So far bulan ni je lah offer dia. Kau salah macam cantik time raya, sempat lagi you. Sebab ada orang dia seminggu pun dah nampak dia punya kesan. Okey, tapi kalau macam muka you memang macam breakout stroke ke apa ke, mungkin dia akan ambil masa sikit lah. Sebab youth ni dia produk semula jadi. So dia akan produk semula jadi, dan setiap produk ni, setiap produk dia ni memang ada dia punya active ingredient sendiri. Okey, so sebab ada setengah skincare active ingredient dia ada dalam satu produk sahaja. Okey, contohnya dia ada dalam serum sahaja macam tu. Tapi kalau Shaklee ni semua benda ni ada dia punya active product, active ingredient dia. Active ingredient. Okey. So maksudnya setiap produk ni dia membawa nutrien yang berbeza. So kalau nak dapat kesan yang bombastik, fantastik, mesti loba-loba tu, memang kena guna semua. Okey, memang kena ambil satu set lah. Okey, tapi kalau ambil yang ini 4 ni, ni yang basic lah. Ni yang basic untuk kulit yang tak ada masalah. Ni pun dah cukup power dah. Tak ada serum. Sorry, kalau yang basic tu dia tak ada serum, dia ada night cream. Okey.
Tapi besar lah, yang ni kecil punya, yang ni travel set punya. Okay, so itulah sahaja. Kalau nak dapatkan ni travel case dengan travel set secara percuma, boleh PM saya lah. Okay, atau hubungi di 012-621-1883. Okay, hingga jumpa lagi. Terima kasih for watching. Bye-bye.